Ada kucing. Ni ayat cat. Eh, apa nak jadi ni? Jadi on ni. Tomato. Tapi lah. Oi. Dah kita makan dia lagi tu.
Wrong.
Sama dekat ni, yang dua kereta tu kan? Nak? Baik, jom. Keluar. Jangan suka lah main kat tikus. Tikus? Ada yang main tikus kan? Ya, ya. Ya, kita main tikus. Papa jadi. Susah mandi. Nak di bed dah? Ya. Ya.
Oh,
Potong sayur, ada sayur dua ni. Sana. Ya, siap. Ha. Siap. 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 Siap.
kita menang. Dapat 2 juta. Susahnya sampai boleh.
Thank you.
Bye.